up a Bosco, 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 Malo up a Bosco, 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 Malo up a Bosco, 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 Malo up a Bosco, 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 Malo up a Bosco. We are heading to our favorite cafe, China House. Aku dah nampak dah ni. Cubalah ni. Cubalah ni. Kami nak menengok kehancuran. Go. Dah ikalah saya jatuh hari ni lah. Aduh, pemusnah lah kau. Tak payah, tak payah. Cepat, ikan cepat. Ah, letak dulu, letak dulu, letak dulu, letak dulu. Letak dulu. Lepas ni siapa akak eh? Tak boleh ke ke? Dia bau sebelah tangan je. Ni jatuh ni. Hello, sorry. Jenga, Dinda kalah Jenga, Bia. So, Dari kalah Jenga. One, let's kill this love. Let's kill this love.